Datin, Datin kan lagi tua daripada Datuk. Tak takut ke Datuk cakap lain? Dia takkan berani cakap lain, Dik. Dia takkan berani. Kenapa dia tak berani? Dia juga boleh jawab kenapa. Kau kisah dia berani ke tak berani. Sebenarnya, Dik, lelaki ni kalau nak cakap lain, cakap lain. Tak kisahlah bini dia baik ke, bini dia dah berkorban ke, bini dia cantik ke. Kalau nak cari, dia cari. Kita buatlah baik macam mana. Saya pakai baby shine 3-in-1, okey? So memang komplit lah. Dia ada sabun, cleansing cream lah. And then lepas tu korang kena pakai serum, okey? Pakai serum dia begini. Lepas tu korang pakai lah day cream. Senang je, simple step, okey? Sabun, serum, day cream untuk siang. Malam sabun, day cream, night cream untuk malam. And then that. Nampak berseri kan? So tak payah pakai makeup hari-hari pun tak apa. Yang penting kulit kita cantik. Okay, so jangan lupa pakai baby shine 3-in-1 dengan serum. Okay, nampak tak basah-basah tudung saya ni nak tunjuk demo kat korang ni.